Tarik je. Strike eh. Tarik. Berat tu. Oi. Ikan apa bertutur. Besar. Okay guys, rezeki petang ni guys. Okay, walaupun dikacau oleh abang long pasan guys, dia dapat ekor saja guys. Okay, rezeki petang ni guys. Okay, hilang tumpuan mancing guys. Tuh, datang lagi tuh, abang long pasan datang lagi ya. Okay guys. Oh, balik. Semangat guys. Kenapa nih guys? Oke, bagi komen guys. Oke, kita buka dulu guys. Duit. Ada itu kah? Kamu ada buat tidak? Tidak, lepas saja dia. Siapa dekat itu saja dah. Sikit lagi mau lepas dah. Ikan Nuno Nuno ada ikan Kamu ada? Mau. Dia takut nyentuh dia tendang. Sudah lupa malam sudah. Oke guys. Oke, saya buka ini dulu. Apa lu? Baung. Wow lu. Ikan baung. Hah? Londo. Ikan londo. Memang banyak ikan londo di sini, Mas. Kalau putih oke, kalau kuning tuh. Ikan londo, guys. Mana yang tadi saya ekor Dik? Satu sudah dalam tu. Hari pun dah hampir gelap guys. Oh, ada lip lap. Ada lampu sudah, ada gelap dah ni.